that looks tough. There are two things about you. Here, Bola. Hello? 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 Hello, sayang. Birindu, sayang. Ayam, ayam. Oi, duduk yang diam, ha? Jaron, bad bird. Boleh komen tak? Cuba komen. Coño!
Yo. Dengar. Hello, hello, dengar tak? Okay. Jadi kena kena cover-cover sikit lah. Hello? Dengar tak? Fucking soldiers taking over everything. Nampak tak? Ha? Ni tengah buat ni. Sekejap. Apa yang tak clear? Dia Discord ni dia macam tu. Dia tak berapa clear sangat. Tunggu sekejap tengok. Tunggu sekejap Oh. Epi dengan suara saya yang clear ke? Hello? Dengar? Pakai headset. Pakai headset. Pakai headset. Kecuali orang join. Yes. Dia kalau tak nak, kita kena buat apa, grup sendiri, kita buat kita punya sendirilah kan, Discord kan. Yelah, tapi tak tahu nak buat macam mana. Tak dia tak dengar, sebab dia tak dengar. Tak. Dia ada setting kat sana tu. Sekejap Hello? Hello? Sekejap. Dia... okay. Dengar. Okay, teman. Teman. Apa tadi B punya? Tak nak tengok ni apa dia punya long drop. Apa tadi kita buat ah? Long drop eh? Long drop. Long drop. Ini macam puzzle. Dia puzzle. Dia puzzle. So kita kena settlekan puzzle. Dia agak tu. Okay. Long drop. Dengar. Cantik kan? Nampak? Cantik tak gambar? Nampak? Sekejap B nak kena cari tempat ni. Nak kena cari ni. Okay. Kat mana dia? Hmm.
Bukan. Kau ni si Alpha je. Puzzle, puzzle. Kita kena settlekan puzzle dia. Macam ni. Ni puzzle. Susah. Tapi orang orang tu dah mati tadi kan. Orang tadi tu dah mati. So kena loncat dekat sini. Tak ada Discord memang macam tu. Masalah sikit. Discord memang dia ada masalah. Jadi kena mas cari tempat ni. Okey. Jap. Nak kita nak kena pergi sini. Macam mana lah tu atas nampak tu. Nampak tak? Tu nampak tu? Tu nampak tu? Ni kena pergi sini. Tu. Okey. Apa tu? Lalu ni geram aku. Panjat. Alright. Alamak, nak masuk dia macam mana? Sekejap. Kena tembak lah. Walam. Mesti ada pintu yang nampak tu, nampak tu, nampak. Ini dia macam puzzle. Dia macam puzzle. Macam tak buka. Kan saya dah tipu lah game ni. Nampak lawa kan? Clear kan? Saya dah tembak. Kenapa dia tak boleh buka? Oh, ada lagi saya kunci. Nampak tu? Nampak tu? Bawah tu. Oh, tak boleh. Tak boleh. Tengah fikir ni macam mana nak tu. Tapi sekejap patut ada buka dah tu. Dia macam bug. Nampak? Dia macam bug. Kunci tu boleh ke sana lah pula. Tak boleh buka. Sekejap. Kena reload. Boleh reload sekejap. Dengar tak suara dia? Dengar tak? Required damn set key. Sekejap. Ini dekat mana? Dekat sini. So kita kena naik long drop. Oh, kesian dia mati.
Ini dia macam puzzle. Kita kena settlekan puzzle. So dia macam tadi macam ada bug. Tadi kunci. Di bawah sini ada kunci kan. Sini satu je patut nampak. Haa, nampak baru buka nampak. Tadi tak buka. Dia macam bug kan. Aduh, comelnya. Sorry kau. Okay, sekarang ni dia suruh kita buat apa. Kacau betul lah ayam ni. Nampak ayam ni? Okay. Dia suruh kita buat apa ni? Oh, ada banyak button ni. Dia suruh kita, kita tekan. Sekejap. So banyak tekan button. Okay. Kita cari satu switch, main switch dulu. Lepas tu baru kita tekan button ni. Rasa kalau kita tekan ni tak berfungsi ni. Ini. Ini ke? Sekejap. Ini kan. Biasa ni. Cari mana? Sini ke sini? Eh, dua ni. Kita pergi sini lah. Sebab kita tengok dari sini, wire ni ke sini, dia ke sini. Lepas tu kita pusing sini. Hijau. Okay. Mana kita? Ha, puyuk. Ha. Apa? Hack? Dia nak hack? Oh, okey, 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 okey. Okay. Alright. Kenapa? Oh. Kenapa ada orang hack ke? Oh, bagus eh. Okay, sekarang ni kita nak cari orang yang mati tadi. Dia mati kat mana? Oh, kat bawah tu kan. Tu dia kan. Ah, tu pak. Okay. Kan bawah ni kan. Okey. Eh. Alamak, jatuh. Alah, mati. Aduh. Aduh lah. Tak mati. Tapi kena naik balik lah.
arwah ni balik. Dia kena pakai tali ke apa ni? Oh, tapi air tu kenapa tak berhenti? Patut air ni berhenti. Sekejap. Air ni berhenti tak? Ah, nampak dia tutup. Nampak? Alright. Baulah boleh terjun. Tapi sekejap You don't need that key anymore. Oh, it's mine. Okay, kita dah dapat dah kunci tu. Eh, let's go, Mel. Let's go, Mel. Mana ni sekarang ni? Oh, kita kena pergi tempat yang tadi yang kat sini ni, nampak ni. Macam mana nak tu lah? Sekejap. Ah, yang kat sini ni. Kita pergi kat sini. Ni. Ha ni, kita kena pergi sini. Dapat. Ini dapat. Pak. Complete. Okay, settle satu. Okay, kita pergi tempat lain pula. Mana? Kat sini. Eh, bawah ada tak kat sini? Sini dah. Okay, sini. B buat ni supaya kalau buat story dah habis terus dah. Pak lawa tak? Kan? Ah, tukarlah dia punya resolution tu. Cuba. Ah, quality pergi ke advance. Ada lagi yang tinggi? Ah, okeylah.
Dia lagi cantik kan. Kan? Tengok laut ni. Ha, nampak. Ha. Nampak ombak. Hey, Denny. Okay. Ni apa nama dia? The apa tu? The Missing Mouse. Cuba baca. The Rosa. Oh yeah. The Missing Mouse. Rosa Mouse. Nampak? Guess I should look for this Rosa. Okay, so kita kena cari missing mouse ni. Sekejap. Mana nak tu? So dia nampak tak dekat radar tu bulatan kuning, nampak radar belah bawah belah kiri. Dia ada klik inside search zone, nampak. So kita memang kena cari area sini. So kita cari area sini. Ah, yang kuning ni. Mana kat sana pun kat situ pun boleh. Tapi saya ambil rasa kat sini mesti ada. Tu nampak. Ni. Pick up. Ambil rasa dulu. So sekarang kita pergi kita pergi depan lah pula. Sebab dia suruh cari area sini je kan. Dia puzzle macam ni lah. Viva Castillo. Mana? Yang ni NPC yang baik. NPC baik. Kalau yang dekat radar merah baru NPC jahat. Ni apa ni? Dia suruh kita baca. Okay. Okay. Sounds like you need to go to the cliff. Tapi macam mana nak pergi ke sana? Oh, yes. Itulah. Dah bila loncat tarik. Alah comel. Hello, Tommy. Meh. Chicken. Tommy. Ayam ni. Sekejap ni. So, masih lagi dalam kawasan kuning kan? Masih lagi kawasan kuning. So... masih lagi kawasan kuning. Siapa tu? Okey, ini. Okey. Nampak terbang nampak paper nampak. Ini baca. Alpha Marosa like a siren. Di puzzle banyak.
Okay. Wait. Ross is the name of this hombre's boat? Ah. Okay. Wow, man. Just... Mana? Birasa kat dalam ni kot. Bawah ni. Kena drive lah. Tapi ada shark. Nampak shark tak? Ah, nampak shark? Nampak? Nampak? Ni shark. Tu. Ha. Itulah masalahnya. Ayam dah kat dah bawah. Banyak ni siap. Ha. Tak. Mana? Dekat dalam ni ni. Siap dah mati. Ayam. Nampak tu. Nampak tu. Ni nampak. Yeah. Oh, nak mati, nak mati. Nak mati, nak mati. Nak mati. Come on, come on, come on, come on. Come on, come on, come on. Oh, gila. Mati juga. Tapi dapatlah benda tu. Dah. Tak ada, tak payah. Dah dapat dah. Dah dapat dah. Tu dah tak ada dah. Dah dapat. So tadi dapat apa tadi? Dah tak ada. Okay. Seksa juga lah dalam tu. Sekejap. Dapat apa tadi? Tak. Tak kot. Ni ke? Ni ke dah bukan? Baju. Ni sejen seksa. Ni. Mana tak tag ni kot? Bukan. Tak ada pun. Tak tag. Tak ada tag. Mission Hazmat. We'll go. Tadi dapat apa lah? Kasut ke apa lah? Macam tak ada je. Tak tahu dapat apa tadi. Tech master. Oh, dapat ni. Ni. Dak tech mas. Nampak? Dapat ni. Inspect. Ni. Nampak? Smile.
Okey, pergi tempat lain pula. Okey. Ni. Bos. Sam, bosan ke di teman dia? Ha? Sini. Tu jauh eh. Tapi gambar dia real kan? Tengok eh. Dia lari-lari. Itulah ayam tu memang kelang kibuk sikit. Sekarang ni kalau buat puzzle, LME tak ada. Dia hanya puzzle saja. Dia kalau apa, tapi ada juga yang ada puzzle yang LME ada. A friend, this is it. The end of fucking era. Marcus have finally shut us down. They came halfway. But you left any belonging. Apalah dia suruh kita buat ni. Always on the lookout for Marcus. Let's see if I can find that thing that I found. So, saya nak masuk ni. Oh, macam tu je. So, tadi mana read eh? Read. Okay. Apa tu? Gelap lah. Gelap kan? Nampak tau slide dia. Cari lain. Tau set. Nampak air dia. Lock. Rasa ni atas ni lah kan? Dia nampak? Ni kan? Sini ke?
Salah ni kan. Dia gelap, tak nampak. Kita kena pergi mana? Sini ke? Sekejap, aku tengah fikir. So, okay. Sini nampak tak? Ada switch, nampak tak? Nampak tak switch tu? Nampak tak? Nampak switch? Nampak switch? So, okay. Kita kena naik. Allahuakbar. Ngantuk lah tu. Yeay. Ha, nampak? Fucking go. Okay. Oh, kita dah on. Kita nak pergi mana sekarang? Okay. So, we're ready. Allah Allah. Boleh. Rasa pintu ni lah. Ni kan. Sebab kita dah buka atas. Haa, nampak dah boleh masuk. Ayam ni ada je. Tengah fikir nak naik dia. Dia naik ni pun ada cara ni. Tak boleh jump. Apa dia sebuat tu karen-karen tu masalah kat tu nampak karen, nampak karen, nampak tak karen, apa yang kau buat tu, buat apa? Apa diorang ni? Apa
pakai tali. Jam? Ada jam? Tak ada. Okey. Ah ni. Okey. Ya. Ha. Jom, tak ada tu. Betul. Ini beli jam. Masih kat sini lah. Kita fikir dulu kat mana. Sekejap. Dia mana? Dia macam puzzle tau. Dia macam puzzle, dia jump kat tu. Tapi tengah fikir. Okay. Wah, salah betul. Ah, yes, dah, berjaya. Berjaya, berjaya. Okay. So, lepas tu, ke mana kita? Takkan nak terjun. Oh, current tu, bawah tu nampak tu. Nampak tu current. Nampak? Dia mesti ada tali ni. Ada tali. Ni. Lepas. Gila. Okay, dah collect. Kita naik atas. Ini ada gitar. Okay, ada gitar. Okay, jap. Got to time this right. Nampak tu? Nampak? Yeay. Dah dapat. Settle. Pistol 1911. Mana USB? Oh, ada USB. Okay. Nampak sebenarnya. Alright. Nice. Aduh, ayam. Saya nak di atas tu. Alah, sayangnya. Thank you.
apa dia? Meet Richo yang dia play tu. Sekarang ni nak buat, nak buat tu lagi ke? Nak buat puzzle ke lagi ke atau apa? Kita buat last puzzle eh. Last eh. Saya comel sangat kau ni. Aduh, gelamnya aku. Hei. Dengar tak suara? Dengar tak suara? Okay. Macam. Aduh, comel eh. Hey. Ya. Okey, kita kena pergi sana. Tok, sunset, nampak sunset. Ah, itu puzzle dia. Yang tempat puzzle kita nak pergi. Okay. Radio. Coño. Okay. Okay. Kita kena cari ni. Okay, you. Triada Relic. KU Triada Relic. Fatin. Okay. Yeah. Kita close. Scary. Kita kena cari ni, benda ni. Apa yang dia suruh cari? Okay, kita masuk dalam ni. Okay. Kita kena cari benda. What the fuck? Kita kena biasa kena pecahkan cermin-cermin tu. Collect. Crack claw. Ni banyak cermin nampak? Nampak banyak cermin nampak? So, kita pecahkan semua. Mesti ada button. Ni ada lagi dua. Kalau tak ada, memang tak ada sini lah. Mesti ada button tekan kan. Okay. Tak boleh. Haa, nampak? Ada. Tu? Nampak? So, pintu ni buka. So, okay. Ada button. What's really going on here? Well, shit. That didn't work. So, kita ada tiga button ni. So, ada tiga button. Mana nak tekan dulu? Pilih. Mana tekan dulu? Sini. Satu, dua, tiga. Mana tekan dulu? Alright. Okay. Lepas tu? Okay. Lagi? Tengah. Kanan. Let's try it again. Okay, dah.
Dah, lepas tu? Okay. Tak boleh, salah. Terbalikkan eh, kita terbalik kan. Okay. Yeah. Ha, buka. Kat mana dia buka tu? Mana dia buka tadi? Dia tak buka. Okay, itu dia suruh baca kot. Hafal lu? Apa benda dia cakap? My sweet dove, taken from me your beautiful bloom, hold me in your dream. Was down that one. Secret piano war. The fuck is going on in this place? Siap. Kena cek kunci ni rasa ni. Kunci. Ha ni? Ni apa? Kunci. Ha. Tu dungeon key. Kat mana dungeon sekarang? Kat mana dungeon? Dungeon. Kat mana dungeon? Dungeon. Ni ke dungeon? Ha. Ha. Why do I always find myself in these random places? Rats. Come on, man. Okay. Ui, banyaknya. Hey. Banyak tikus. Yo, yo, nampak tu. So tapi kita tak lalu sana. So tekan ni. Okay je. Boom. Lepas tu. So kita buat apa? Ni. Atas ni kot. Kan? Masa ni atas ni tak? Sebab yang ni tadi ke tempat kita tadi. Kita dah ni. So nampak tali ni. The only way ni kat sini lah. Kita try lah. Nampak peti tak? Cuba tengok peti. Tengok peti macam real. Nampak? Nampak?
kan? So nak pergi mana lepas ni? Apa? So tali ni kot, kat sini kot. So kita pergi bawah ni kot. Ni kan? Ni kot. Sini. Kan? Ha, tu ada barang bawah tak? Mesti ada nyangkut. Ah. Ada nampak? Okay, then so kita buat apa? Dapat tak seluar dia sekejap? Oh, dapat ni. OKU Deliverance. Ni. Tu ni. Tu je? Oh, ni usah kan betul lah. So, dia sebut apa ni? Kenapa ada? Sekejap. Keluar dari sini. Tadi dah masuk dah sana dah. Kenapa dia suruh kita? So kita cari apa? Ini tadi dah buat. Okay. Ni saya tak faham dia suruh apa.
Sebab tadi okay. What's really going on here? Better go see what that was. Step tadi. Wonder what's down that one. Ah, nampak. Secret piano door. What the fuck is going on in this place? Okay. Okay, dungeon key. Tak faham dia suruh ulang balik. Kenapa? Why do I always find myself in these random places? Rats. Kau tadi salah. Wala hombres. Ada bisu monster tu. So, buat apa? Tak faham. Tak faham. Sekejap eh. Tapi nak tengok YouTube. Apa benda dia suruh buat. Okay. Sekejap. Hai. Tadi dah angkat.
Hello? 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 Hello, dengar tak? Ah, something wrong. Kenapa? Okay, okay, okay. Ah, nampak tadi dapat. Nampak dia. So, dah settle ke dapat apa? Apa yang dapat? Ini susah payah aku. Sekejap. Dah take glove. Pakor. Alamak. Sekejap. Oh, saya tayangnya dapat leg gear, foot gear. Apa ni? Leg gear, foot gear. Okay dia dia. So, okay. Banyak lagi puzzle ni. Kita buat ni lah. Itulah. Kita buat ni lah. Mission. Mission jap. Ini apa? 6. Kita buat apa dah? Kita buat ni dulu. Awan tak live eh? To think I looked up to these ancianos. Don't waste your time. We're freeing el este. I'll tell Yelena. Cantik eh? Konuko. Danny. What's up, Aron? There's something you need to know about Yelena. She's mad smart. Computer science major, programmer. People think she's just a power now. But when the ship goes down, she's a fighter. How did a programmer become a guerrilla leader? Guess you didn't see the video. Before there was a program, Miral Mirales executed our classmates. Bing. Got that on video? No. Next place, we were stabbed by soldiers. Yelena led us in the fight. We took out like 100 soldados. That shit was on video. 100 soldados. Okay, maybe like 50. Coño, I gotta go. Just put a soldado near your stash with his pants down. Literally, he's pissing and he doesn't see me. I tell you, Dora. Danny, were you
getting close, I think. So you know, if you manage to get across, you won't be able to use Gilbert. Why? Who's Gilbert? I'm gonna get Spice and Hackers. La Morale sounds like the real deal. Nampak helikopter. I'm at Concepcion. How do I find La Morale? I'll send you a peek. Show no one. What are you sending? It will help you find the door. Forget the password and remember. Mesti ada dua orang. Tu lah. Dia takut nampak kita. Success June, meet them orang. Boleh, tapi takut kita kejutkan orang lain. Tapi kalau nak bising boleh juga. Selamba. Kau try ya. Dah jatuh. Ada, ada. Tak ada kan? Ah, tu ada. Ha, turun, Mak. Nampak? Nampak? Haa. Asal? Dah. Settle. So, kita kena cari dalam ni macam biasa. Ayam untuk kita tu. Ha ni dia. Okey. So no. Ayam tu untuk macam kita nak bunuh orang. Boleh arahkan dia bunuh. Welcome to Lagunero. Tie anything and I'll cut your head off and use it as a football. Nice to meet you too. My name's Dennis. Alfredo. What's your role? Down the stairs. I hope thank you is okay. We can be good. Only the base kita ni. Base baru. I need six volunteers. I'll talk to my people, Connie. Before Helena's guns are probably on the ship. You're Helena? Danny, right? Where's my medicine? You mean Libertas meds? I gave them to the legends. No. You handed it to some retiree shitting their diapers on top of a mountain. What could you possibly want from them? We need more than Morales and Guerrillas to take on Castillo. Like it or not, Yarano's a mountain legend. Clara Garcia loves her politics. Good luck getting those abuelos off their asses. We could use Lamanel's help. You know why Clara never told you about us?
Because to her, we're just a bunch of kids playing with guns. She loves to talk about the future. What is her future, not ours? Glad is just a Castillo who loves his dick. So you have a better plan for Yara? Bullets first, politics later. You said you needed volunteers. Admiral Benitez got the jump on us a couple of hours ago. She's holding my people hostage on a cargo ship. I'll go. Hello? I don't get it. Consider us evil for the mess. Save my people and I'll think about it. Hello? Alright. Cakap apa tadi? Dia suruh kita buat apa? Jarum, jarum. Over here. Dia keluar balik kot. Kan? Dah jumpa dah orang tadi ni. Orang tadi ni dia suruh apa? Mana orang tadi ni? There's a farmer at Carbonel Farm. He can take you with his chop. Just say you're with La Mora. Someone upstairs can tell you. I don't know how much time we have. Malah semak lah perempuan ni. Biar weh. Oh, rescue the hostage. Dia suruh kita rescue kat atas tu kan? Rescue the hostage. So, kita kena rescue the hostage. Hola. Hey, Tesoro. You saving our people, right? That's the plan. I know a farmer with a helicopter who can fly you out to the ship. Follow me. Mana tak? Kuda. Unicorn. Ini bila dapat ni, cari puzzle ni. Dapat. You're with Libertad? I am. I think it would be great if we join forces. Yeah? We've been fighting and we've been winning. But Admiral Benitez, we're always up for the winner. We kill one soldado today. Tomorrow they get replaced with three more. I'm with Lamborghini to die. Where are you going? So, yeah. I'm with Lamborghini to die. There's no one replacing me. Clear tak dalam tu video gambar dia? Cantik. Itu 1080p kan? 1080. Tapi YouTube patut boleh buat 4K. Tak boleh tukar 4K eh? Video capture and broadcast video quality. Oh, dah paling tinggi dah ni video quality 1920 plus 60fps. Patut boleh. Kamera tak ada. Please. Quality dah. Dan tu dia memang quality dia tak buat dia tak ada. Kita tak boleh nak stream. Kita tak boleh nak
Steve Aoki, itu siapa? Berapa TV? Aoki? You think we can get them on our side? We're gonna need them. Only one is going to be able to do it. We're gonna need them. We're here. That's the only problem. Okay. Hujan dia, Mak. Ceria lah, Mak, hujan dia. Hey, babi. Haram, Robin. Tak boleh haram. You're with Laborel, right? Yelena Kola. You wanna lift the boat? Let's do this. Get in. Hop in. Let's fly. Selamatkan Zina ni rasa. What did you learn how to fly? I did my basic service as a pilot a couple of years ago. I got kicked out for calling the captain a come mierda. I was kicked out of the ground forces. Turns out drill sergeants don't like getting punched in the throat. Good to know. I never seen that before. When did you join La Moral? Wait. I was told you were with La Moral. I'm doing this rescue as a favor. I'm with Libertad. What can you tell me about La Moral? You know that village? They call it Maldito. Not the real name? Yeah. Some Spaniard named it back in 1490, whatever. Couple of months ago, Admiral Benitez decided to make it illegal to go to the water and fish. The people protested. Benitez executed half the town. So what does that mean? They tracked and killed every last soldado within the executing. And I'm not talking about guerrilla ambush kind of shit. I'm talking about going to their homes and slitting their throats while their families are asleep. Assassin shit. These kids are smart, coordinated, and cold-blooded. Sounds like it. Tu kapal tu kita kena pergi. Macam dia lempun nampak. Sebab keluar kain pun. Yelena is more organized than the military. La Moral fought our back. When Admiral Benitez started getting rough with our families, La Moral was rough back. Killed any soldado who dared to step foot on our lands. Pretty soon, they stopped coming. Rasa dia... Okay. This is great! Gracias, mi amigo! Good luck saving those people! Allah, mak, jatuh. Adoi. Oh, syak.
Shut. Ya, güey. Dia banyak mayat ni, takut dia orang nampak. Aku pergi ke sana dulu. Sana ni masih ada orang ni. Rasa atas ni ada orang kot. Sedar ni, dia orang datang ni. Hello? Hello? Lawan lah apa lagi. Kat atas ni kot. Dia tak nampak sebab tengah stealth.
Dia tengah cari, dia tengah cari. Cepat tu. Yelah tu lah, tengah pergi. Dekat mana? Dekat atas ya, dekat atas. Atas ni ke helikopter tu. Ah, kurang. So kita kena interact kat sini ke? Tak tolong ha, ni tak sama. I'm on the ship. I free as many as I can. Hang tight. I am sending boats and water. Gracias. This is Admiral Benitez. The fake Yaren terroristas. Nenek helikopter tu cepat. At this very minute, military forces are heading to your position. I recommend laying down your weapons. One last look at a nation that is not part of the members sendiri. Oh, ada kapal terbang. You will die. Right here. Right now. Sekejap kena pakai baju ni. Change. Sekejap. Ni. Ni. Sekejap. Ni. Ni repair. Siapa tu? Kat mana? Live. Oh, dia dah masuk. Tak dengar? Tak dengar? Ah, dengar, dengar. Sekejap, mana ni? Nak tukar something yang boleh. Sekejap eh. Yang boleh repair. Ni. Ni. Diorang pergi, diorang jumpa, pergi jumpa tadi ke tu kot? Nak pergi tengok? Hmm.
Nak masuk lah, masuklah. Ambil masuk sekali. Kita keluar pada kita nak cari seluar repair ni. Mana satu seluar repair ni nak bawa helikopter ni? Sekejap eh. Mana seluar repair? Eh, tak ada lah repair. Oh, tak ada. Sekejap. Adalah seluar repair ni. Mana ada? Kenapa tak ada pula? Ha? Abang tak gimana? Tak ada avatar, jadi bosan lah. Dia kalau live tak ada avatar, memang bosan. Kenapa tu? Dia kecut. Empat elevator. Tak jumpa lah baju repair tu. Hari tu dah ada baju repair tu, boleh. Mana jap mimpro. Ni. Piercing, supaya defend. Ah, ni dia. Keep set. Alright. Okay, dah lupa dah. So kalau naik helikopter, Ismail.
Now. Easy. Yelena, it's done. Your people are safe. I heard. And even for the surprise? Fuck yeah. Need me for anything else? Come back to me. She's getting free. Kapal tu dia ni. Dia balik kapal tu balik. Special unicorn. Main benda, main yang paling susah punya ni. Tapi nampak tak cermin kat depan tu bila orang tembak? Nampak? Dia cari dia kan? Nampak tak? Bayang-bayang nampak dekat laut tu nampak. Mati. Dah, nak tembak ni. Kena. Alright. Bot tu jahat. Ya, tengah nak kejar. Macam mana kita nak tahu? Kalau orang jahat, peta tu warna merah. Ada. Kat bawah tu. Ya, macam ni nampak kan? Ni kita pergi kat sini kan. Nampak tu, tengok peta belah bawah tu ada merah nampak. So kalau merah tu tak payah pergi sana lah. Kalau pergi sana nanti orang jahat banyak. What's happening? Meeting on the mound. Some of our friends are here. Okay, listen up.
This isn't worth killing for. Sure as hell isn't worth dying for. We're young. We should be out there drinking and fucking and skipping school. Woo! Our parents and grandparents already stole our future. Why should we give a shit? That's what I used to think. And then one day, Admiral walked into my classroom with a gun. She called on your name, who came to the front. One by one. Alvarez. Bermudez. Carrillo. The Admiral read their crimes. Protesting, handing out pamphlets, liking a Clara Garcia. Yo. Fernandez. Peña. I learned a lesson on my last day at school. You can either be on the right side of history or the wrong side of Castillo's guns. Depends. I will bleed for Amorado. If you take me. Welcome to the world, viejo. Skiazi, takutlah nak jemput aku tu. So how do we take out the Admiral? Push off! 31st step, sorry, glory! The Grand Hotel, that's the key. I gotta call my friends to make friends. No, no! Nikolito! Push-ups never lie. Yeah, we got food. Hola, hola, Bonnie. You just cut your handle. You sure doing push-ups was such a good idea? What can I say? Your little speech pumped me up. See? Yes. The pie was surely caught you ahead of me. It was crazy! I love it! Vanny needs to take care of our little brother. Oh, ini buka mission lagi nampak. Mission. Mission, banyak mission dah setelah buka dah. What we need is to stop... Sounds like we're on different pages in the same book. Doesn't matter what you're doing. Mission, oh, banyak ada mission buka. Ah, ni apa ni? Yaran so kita. Kita pergi sini. Airdrop. Ada orang kalau macam yang ada. Dua orang je. So maknanya kalau tu boleh mainlah dua orang. Tapi tak tahu lah kalau saya suka game ni tak. Tak boleh. Kan? Tapi ini tak dah level hard dah ni. Ganas tak? Mana dia punya tu lah, saya nak tu. Hey. Sini. I am Gilberto Rosario. Bachelor, performer, spy, master for la revolución.
You may have seen my bed. That of yours is fabulosa. That last basement is bigger than I expected. You're not around here. Really? Give it to undercover stat. Okay. Senti? Okay, kita kena pergi sana. Nampak? Sekarang nak tengah tengok percut kan? Sanggup tu apa jemput si Hazli kan padahal hei dah macam gay lah tengok oh the stench of horses and fast hello hello yeah serio Hold tight. Hold tight, I'm coming. Uy, ramai musuh kat sini. Okay, macam tu. Haa, macam tu. Macam tu. Saya suka dikuruh macam tu lah. Nak, suka. Okay. Musuh. Nampak itu. Musuh ada sniper. Ada itu. Kita kasih tembak ini dulu. Ayam serang nampak. Ayam saya mati. Oh.
Bunuh dia, bunuh dia. Ayam. Come on. Come on. Mati, lupa kau. Tapi tak apa, dah tu nanti dia start balik dulu. Sebab tadi dia jauh sangat daripada saya. Daripada P tadi jauh sangat. Sayang kan? Hello? Ni dia start balik. Nampak start balik nampak? Tapi continue balik yang tadi tu lah. Sebab dia prisoner. Eyes forward, Diaz. Combat, Chicharro. Soldado. Jahatnya ayam. Nampak ayam di bantai. Chicharro, over here. So where is this trade taking place? Our mutual friend will fill you in eventually. Right now, the next move is better. Where are we taking him then? You don't have to know that either. Vayamo. Very high. Calls you up to
Mati ayam saya. Hello? Apa tu? Tengah borak kat Discord tu kan? Ha? Lagi ayam. Mati. Ada lima. Diaz, keep your mouth fucking shut. Menyusahkanlah jeneral. Tapi rasa ada rimau ah. Dengar tak rimau? Kan? Mati. Okay, dah settle.
Okay. Top to keep it to. Ada macam lelek kah? Tak ada kan? Good to see you. Besos, Pani. Thanks to you and that magnificent act of yours, things are in motion. As you know, the regime captured one of our spies, Felicia. The mamacita used to come. I'm dedicating Rosalie's next performance to you, Pani. Let's go. Plan's solid. We can't lose. Fuck. Tak lah. Sangat tu lah. Siapa? Kenapa Pearl? Kenapa dia buat? Kenapa? Allahuakbar. Semak betul ayam ni. Mengacau.
So kita pergi mana? Vandalize the Admiral Benitez billboard. They are located along the South Coast Street in... Tricks and trick. Macam ni yang ada masalah kan. Tak, dia suruh kita buat apa, kita tak tahu. Oh, si golongnya ni tengah Far Cry. Siapa yang Far Cry? Apa yang diorang main ni ya? Your Charmander is now level 9, apa benda tu? Nampak dekat depan tu, your commander is now pocket 2 tu. Tu dekat depan general tu kan nampak your siapa punya hali tu. Tapi tak tahu dia main apa. Tak, dekat handphone. Dekat handphone dia nampak. So apa yang borak semua bila nampak. Sekejap. Kau jangan macam-macam. Trick of the trick. Ada sama lah. Kau habis kot. Ya, yeah, betul. Yalah. Tengok YouTube satu kali ada dua phone tu. Sama game ni, Yudang. So buat apa pun tak tahu, Yudang. Nampak, saya tak nampak dia punya. Thank you.
Okay. Watch yourself, Danny. Can't tell if Danitas looks better or worse. Buat apa tu? Makan. Awan live. Dia masih tengah live tu. Panjat benda ni.
Tengok apa? Tak, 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 tak. Ni tengah nak melompat-lompat ni, tak tahu nak pergi macam mana ni. Ya. Yeah. Yes, I'm making him famous. Discord ni kan, kualiti dia tak berapa bagus eh. Lepas tu nak suruh orang subscribe sampai berpuluh-puluh ringgit. Tahu kat mana tempat dia. Tengah mencari. Depan ni tu. I should really put a poster on that billboard. Allah Akbar, silap. Alah. Okay, balik. Hmm.
This should get their attention. Banyak ni. Banyak aku nak buat benda ni. Tak bisa diri. Benitez is giant face will haunt my dreams forever. You and me both. The rendezvous with the others at Brazil Cafeteria. And remember, this is a prisoner's symphony, not a gunfight. One wrong move, and they'll execute Felicia for sure. I'll be careful. Gracias. Gracias. Banyak aku buat, sadin. Memang apa tu? Avatar memang tak ada kat stream awal. Si osak je Facebook ni. Akhirnya. Punyalah payah nak mencari dia ni. Macam satu kerja pula. Tak dapat lagi ni. Nak kena bunuh orang pula. Mesti dia kan?
Cioè, te va. Adios. Adios. I have another question to ask you. I need to get Sergio out of here. You think he can help me with that? You got it. Benito is running some offshore operations and could use a guerrilla like him. Tersilap langkah. Thank you.
Eh, kenapa? Invisible. Kenapa? Thank you.
Kenapa, kenapa? Kenapa dia berlengkuk? Astaghfirullahaladzim. Datang dah, lapar lah tu. Tunggu sekejap eh, Bi bagi dia makan. Kan sebelum tu kita masuk live one lah dulu. Apa yang sebenarnya ni? Dah pernah tengok ayam lawan tak? Good to see you again, my friend. Hope you've been practicing. We got some fierce competition today.
Menang 150, kalau ni 250, menang 500 pula. Choose your fight and choose wisely. Oh, nak tengok, nak tengok B main Wazir. Nah, kalau nak boleh lah, kalau nak B main lah. Kan dia tak ajak kan, dia tak ada ajak kan. Bagi tak sebab kita tak masuk live dia kot. Cuba kita masuk live dia. Woi, buat apa sebenarnya? Nak. Sekejap, lawan ayam je. Tengah lawan ayam kan? Jom. Masuk one in life. Okay, ni aja eh. Okay, sekarang ni lah. Sini, keluar macam ni. Aja eh. Sayang macam ni. Pergi dekat Discord. Okay, nampak tak? Tengok kat gaming tu, pergi kat gaming tu. Yang tempat kita tu, ha, nampak tak ada pangkah bawah tu? Jangan tekan tu. Warna merah. Hang up. Dah masuk dekat gaming tu, gaming voice channel gaming tu tempat. Ah. Ah, itu dia keluar. Thank you.
Mano maki, mesti maki dan mencarut dalam hati kan? Mano okay, mano cool. Kan saya sebab dia ada pampi ke belakang. Perayaan ke depan ni. Oi. Oh, si baik. Tak, bukan si siapa ni. Oh, si. Apa? ML tak masuk. Eh, ML masuk. Waalaikumsalam, Cik Torres. Oh, si ada problem lah Cik Torres dengan like share dengan bintang. Cuba dapat follower saja. Hai Cik Torres, ni Osi dengan D. Osi dengan D dengan Hazli. Omar nak main ke? Jom. Ada tikus kan? Di mana tikus ni? Ya Allah. Ini dia kill kill kita lah.